Mahkamah Rayuan menolak permohonan Datuk Seri Najib Tun Razak untuk menangguhkan tarikh keputusan rayuannya terhadap sabitan dan hukuman penjara 12 tahun dan denda RM210 juta kerana menyalahgunakan dana SRC International Sdn Bhd. Perkara itu dimaklumkan melalui sepucuk surat yang ditandatangani Timbalan Penafta Mahkamah Rayuan Muhammad Khairi Harun kepada bekas Perdana Menteri itu, peguam utamanya Tan Sri Muhammad Syafiq Abdullah dan pihak pendakwaan. Susulan penolakan penangguhan itu, semua pihak diminta memastikan kehadiran ke Mahkamah Rayuan pada tarikh yang ditetapkan. Timbalan Penawar Raya Muhammad Ashraf Adrin Kamarul mengesahkan perkara itu. Semalam Datuk Seri Najib memohon kepada Mahkamah Rayuan supaya melapangkan tarikh 8 Disember yang ditetapkan untuk keputusan rayuannya berhubung sabitan dan hukuman bagi kesalahan penyelewengan RM42 juta dana SRC International. Menurut dokumen yang dihantar kepada pendaftar Mahkamah Rayuan, Datuk Seri Najib memohon untuk menangguhkan tarikh keputusan itu kerana beliau akan berada di Singapura sehingga 5 Disember dan perlu menjalani kuarantin kendiri sebaik kembali ke tanah air. Telefon baru percuma untuk semua. Pilih mana satu anda suka tanpa perlu kelulusan atau pendahuluan. Padankan dengan pelan pasca bayar tanpa had terbaik kami.